Hi guys, Zanjiro this. Video hari ini adalah saya akan unboxing bottle main. Tapi bottle main yang saya akan unboxing hari ini ialah bottle main daripada Random Collection Vol. 2. Dan dalam banyak bottle main dalam gambar ni, saya akan review yang ini. Bottle main ini yang bernama Valhas DS. Bottle main ni dalam series yang ownernya adalah Iroha, salah seorang daripada kawan Koga Kota. Next video saya akan review bottle main ini, Bottle Wyvern DS. Okay, ada banyak lagi bottle main kat atas ni, tapi saya tak nak review yang ni dulu. Saya akan review dalam next time. Okay, ni posting saja. Okay, mari kita unbox. Okay, ni bottle capnya. Ni badannya. Ini core bottle-nya. Dan ni stiker-nya. Kalau lihat. Dia ada lah. Jadi inilah komponen-komponennya. Okay guys, bottle core-nya dah siap. Okay, unitnya bottle core ni lain daripada yang lain. Sebab bottle core ni ada dua type, iaitu control type dengan speed type. Speed type dia di mana? Speed type ni dekat hook part roller ni. Ha, dia speed type kan, jadi macam senang nak, easy nak shot. Lepas tu bagian control ni mana? Ini nampak lubang ni. Lubang ni hanya ada pada control type saja. Dia boleh letak barrel. Ha, dia boleh letak barrel lah. So dia macam control light sikit lah. Control shot tu jadi macam smooth sikit. Macam control tembak tu secara kawalan lah. Ha, lebih kurang macam tu. Okay, must habis ama. Okay guys, inilah dia Star Bisamor Valhas DS. Part dia sama je macam tasatan. Ya, yeah, macam ni lah rupanya. Okay, tak perlu masa. Time to Green Cross. Inilah dia Valhas DS. Okay, rupa bottle man ni sama macam Tansatan DS. Cuma differentnya hanya di part kepalanya. Dengan, okay, part kepalanya sahajalah, lufin sikit. Dan dan dia boleh letak bottle cap dekat bahagian sayap ni. So dia macam easy nak sentuh lah. Dan satu lagi, di mana prototype ni? Dia prototype ni di sini. Roller part dia. So dia boleh buat boost shot. Boost shot. Okay. Okay, yang bestnya Valhas DS ni dia boleh letak barrel macam ni. Macam control type bottle main lain. Baru dia ada 3 type. Power, control dengan speed dalam dia. Roller. Cuba test.
Okay, pada pendapat saya, okay jugalah Bottleman ni sebab dia ada 3 type sekaligus. Kalau korang tengok anime ni, korang tahu lah. Tapi Bottleman ni boleh dapat di random booster. Apa yang saya beli ni secara confirm, agak dia harga dia keras sikit lah. So, korang, saya sarankan korang beli secara confirm lah. Kalau beli random booster, takut dapat benda lain. Sedih lah. Okay, that's all for my video. Thanks for watching. And Sanjiro, sign out.